WDB. Jangan ditebing. Jangan ditebing. Jangan ditebing. Pakai kuning. Pakai kuning lu. Pakai kuning. Kuning. Pakai kuning depan ini. Ya Allah, pakai kuning. What's up Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Biasanya kalau aku main Plato, aku akan main bankroll. Tapi kali ini aku dengan member nak try game lain yang ada dalam Plato ni. So, kita orang cari. Jumpalah satu game ni yang diberi nama Ludo. Nak tahu macam mana cara main dia? Tengok sampai habis. Wih, awal itu, Bik. Agak on fire lah ni, Bik. On fire. Wah, itu betul, Bik. Agak tapi tak boleh nejal, eh. Lah, ada kapung ni, ya. Oh, merah kalau nak. Jeli, kan? Jeli. Wih, bengkeng. Merah kalau nak cek semua ni. Eh? Tapi orang yang ambil ni. Saya sayur. Ngemuk, ngemuk, pak kali pak. Pak pejuri, eh. Oh, okey. Jadi. Ayah aku jadi cikgu matematik kat sini empat kali empat. Neblah. Neblah. Eh, abe muda. Duk ke. Dia orang ke. Eh, kata mesti je kan. Tak aku. Tengok tak guna hijau esok ni. Berita ni. Keluar. Keluar tengok ah, takut lagi kerja. Bapa apa? Mak pemain ni dadu ni memang bukan sign dia je saya rasa. Ya. Tak kita tahu ke? Tak tahu ah. Dia nak tahu. Tapi rasa sambung ah. Sebab kalau tidak kuning dah tu mak ambak mak. Kalau tak sambung dia sia 2 bulan ni. Dia baik mak. Ya. Dia sia kita duk gua mak. Dia sambung tapi tak ketak lah. Lima. Dia biasa-biasa macam pula ni lah. Tapi boleh raya dah agak. Oh, empat. Boleh. Hari ni ada kluster baru eh. Kluster kerja melangit. Kluster... orang pembina bawa dari rumah tu cik. Mana ni? Dari rumah cik. Atas rumah ni dia tu. Gu. Malam ni saya cameo yang makan. Oh no. Saya cameo yang malam ni saya nak pergi makan. Cameo. Dah belakang. Cameo hok jenis pokok tidak ke? Cameo ke pihak? Kami ni tidak wajar askar. Dah, pokok tu. Tu untung ah. Kamera. Kamelion tidak. Oh, macam makan boni. Ayah pecik, ayah pecik. Okay. Yo. Ile dulu gimana agak? Makan. Makan ni tak habis ya. Habis. Nak nanya, habis duk motor ke? Duk rumah masa lagi ni. Kita lagi. Bapa pun nusuk ke? Orang tidur. Tapi dia tidur. Mahayu. Awak tahu mahayu beki. Nah, alimah lah. Tak tempah beking. Kalau abah dia beres, ada abah dia. Makan mak. Mak tu si makan. Kupik tu si makan putus si. Oh, lu tak nak apa eh? Mak main lah. Saya tak boleh tengok apa abuk main. Mak pun tak boleh. Tahu. Mak pun tidur ke? Oh, aku tak boleh. Mu tak friend dengan Amar tu. Kenapa klik kan? Amar tu klik kan? Nakak. Ya, sapi hijau krik green. Krik green. Oh, Makai hijau tu. Amar tak boleh sayur. Amar, repot Amar. Masuk dulu. Tak aku tak boleh orang gitu. Beres hati. Oh tu bet. Ma bet. Benro aku main 25 kali, ma menit 13 ya.
Saya ke, saya ke, saya ke. Cepat, cek, cek statistik ke, cepat ke. Nanti bang. Tain gitu ke ni. Mata-mata tembok pa. Pas makan kita. Resista, resista. Oh, awak 103 main, mana 30 ni main. Oh, okey lah, 10% lah. Tak pada langsung lah. 2, 3, 4, 5. 10% lah. 3 ni. Eh, beres lah kau pergi makan ni. Beres ke? Beres, beres. Tak sewi ke? Tapi tu. Oh, apa sayok, sayok. Nah, ayo kau kegeri. Nangil lah betul. Saya video kau apa ni, man. Video kau awak main ni. Skat gitu, skat gitu. Beda kan? Kerasa steam ke? Mas kerasa steam. Boleh. Beda kan? Kecil lah, ya. Patut selain. Nah, yuk kau kegeri lah, man. Kuning tu degah. Ya. Kegeri tak boleh dah. Kegeri tak boleh dah. Degah kuning tu. Makan. Oh no. Ada gah hijau ni. Oh, orang uduh ah. Salah aku makan je mai dulu ni tu. Mana je nak makan itu? Ah, asyik bahaya aku tak geruk. Oh. Tu bet ya. Okay, joki lagu Okay, dah. Yeah, yang mana? Duo. Anjing, pak bodoh. Baiklah, nyoba makan orang kaya gitu. Nah, mak. Mak. Cuma nak tapak mak. Okay. Mak nak lagi dah tu. So. Holy. Gue hot depan rumah saya. Hot depan rumah saya. Ui, gelo dah. Red depan rumah kita tu. Kapak tu. Kapak tu. Oh, boleh pilih. Pilih hijau. Tak boleh. Boleh pilih, pilih hijau. Pada hari tahun ni makan bola dia tadi. Tu bek bulu mah. Mai jaga. Dia nak makan awak bulu. Awak tu bek jaga ha. Ha, tu duduk depan rumah pakcik berani ke? Duduk. Duduk. Berani je. Berani dia nak tengok duduk. Kita. Mak Allah mak, dia tak boleh makan. Duduk. Aku lakso. Ada? Dua je. Baik. Apa? Rapat-rapat aku tu cek. Mari rezeki apa ni. Rapat pun. Tak ada duit ni. Mak tak bingung klik je. Mak. Asal hijau yang bingung. Tak rumah bahaya juga lama-lama. Depan masuk rumah, dulu mak. Skor the package mak. Aduh. Nampak kuning tu je. Degah sama aku. Nampak ni kali. Oh kena. So, nebulok. Nebulok. Mudah-mudahnya masuk. Skor the package. Dua orang masuk itu. Masuk tengah. Tengah mak. Tengah mak. Nice. Mau topik bolok mak. Giro lu mak. Mari je. Makan lah. Makan je. Air tadi nak makan. Tak boleh makan. Lagi kita pergi berapa? Lagi kita pergi berapa? Aman ni apa ni sama makan? Makan. Mesti tu. Ni alu. Oi tebe. Aman ni tebe. Jangan di tebing. Jangan di tebing. Pakai kuning. Pakai kuning. Pakai kuning.
Kuning tu. Ha. Pakai kuning depan ni. Ya Allah, pakai pula kuning. Pak pula. Ha, boleh tu kan. Kita makanlah. Oops. Pakai lagi. Pakai tu lagi. Tak boleh awak ni. Tak awak ni. Hai. Oh, ingat ah. Oh, ngamuk dia. Ngamuk dia. Hai. Buat tu dulu. Ah. So. Dua. Buat masuk tengah dulu. Tengah dulu. Tiga. Tiga. Dua. Berapa? Kita empat. Okey, dia nak empat kita kata. Ha, empat anjing. Tak lobek dah kita ni. Tak ada dah. Benar ni kenapa geng kenapa kita bagi. Ha. Tapi ya duk dalam dua butir. Enggak tapi ya duk dalam dua butir lagi. Kita tu nak kata. Mata dalam rumah penjuru. Mata tak kena ambak tu. Dan tak klik belakang. Coba. Ya ada strategi. Jangan dia gosing landekan kok. Wah ni buat cek. Abah kau berani ya lah. Tak gelik mak. Tak gelik mak. Ejah mak. Ejah. Oh. Oh. Ejah mak. Nih. Pak tu bih. Hah. Cio-cio naik dia. Wish. Berani dia. Oh itu sih. Itu sih buat gila lagi. Wani. Oh, ata mak. Apa bengong. Mah. Duduk celoh mak. Duduk celoh mego. Oh. Deh mego tu nak masuk tu mak. Apa mak makan apa ni? Agak lemak. Aku biar mak makan tu bayu pergi makan kali lagi. Oh, gitu. Ngeri aku ni. Allah dua. Ke. Pakke. Giru du. Oh no. So. Ne bolo. Gi degah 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 degah. Apa degah tu? Oh tu. Manis tu. Lima bolo. Oh tiga. Ambak ija, ambak ija. Guys. Mana ambak ija ni? Ija ne mapu. Uju. So. Tak berani ya. Tak berani. Tak berani ya. Aduh be. Okey luah. Baik. Oh ne bolo. Ah dekat dia. Nampak megoh tu. Sor wo di go pak limo. Limo. Anjing duk lake apa? Berapa berapa berapa? Wishing ete. Nampak. Oh. Oh. Boleh lagi. Hai. Gitu dulu. Oh, lagu. Bokki dulu. Sama makan apa ni? Sekian lagi dulu. Tak ada belakang nak ambah. Dia masuk juga. Oh, ayuh juga ada. Juga ada. Betul kawan ni. Makan. Tak boleh makan lagi tu. Lagi dulu kau? Lagi dulu. Limo. Tote. Pak. Oh. Oh, dia berani. Kena kat ngona be semak ni. Dekat ngona ke dia? Kena kat ngona ni. Hei. Hei. Limongan ni. Aduh, wangi pak. Gih, dulu dah tahu hijau tu. Tahu kita bakal bering ke? Tidak bering. Masuk tengah lalu. Mak. Oh, gitu mak. Dua dah tu. Lagi bolok. Mak tu, wey. Oh, ambak bolok. Ambak kuning tu. Oh, mak. Dah. On fire ni dia, wey. Mak on fire. Gelo yo. Tiko dulu lah ke yo lah.
Kita usik kau mak benar ni. Mana? Oh, ambak. Berapa? Usik kau mak ni. So, 2, 3, 4, 5. 2 kan, 2? 5 deh. Oh, no! So, pula. Jangan. Oh! Oh. Bawa tengah je. Bawa tengah lah. Boleh jalan. Makan pun boleh jalan je tak? Puff. Anjing, dua gosing tu, gosing tu. Gosing tu. Makan. Pak tu. Makan. Oh no. Lima, mak. Makan. Padahlah. Nah, ayo cek. Degah tu. Degah tu. Makai kali mak kat kena. Nana dengar itu tak dengar. Nae nae mak panin nae mak. Oh, apa kapi lah. Tak ada juga eh dia tak set tu tak. Dahlah kalau nae patut boleh so boleh. Gi bapak mak. Ya lebih panin. Apa? Tahu awak kena kapi kama dah lagi kau tu. Oh, sah. Masih juga. Ah, kau dah. Selamat sikit. Aku rasa selamat dah. Tengah hijau tu. 2 kali. Ha, tu dia. Oh, tak boleh hijau, hijau ni. Masuk dulu. Masuk dulu. Boleh jalan pun tak? Okey, waktu tu boleh jalan. Okey, jom. Oh, baru waktu tu. Waktu tu boleh jalan. Boleh lah. Mamak leh dah mamak. Nah. Oh, bahaya. Gua kat rumah tu mak, biarlah kena kapik tu bahaya tu. Masuk. Dengar wahai. Amin ngolah. Masuk pula. Allah wajib. Oh ya dah masuk boleh jalan pula. Saya nak ubik payah dia kotak ni. Tiga. Kerja ni kerja senyap. Oh ya dah bahaya. Mau je mak. Kalau tidak ni kena makan ke kemen. Tiga. Oh ya lah eh. Oh kenapa? So, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi buat cek mau bahaya tu. Tu lah buat cek. Bila nak ubik? Nek. Nak agak pergi lain dua. Haa, makan dulu. Whoops. Apa? Bahaya juga tu. Tak apalah. Mudah ya lah. Duk kena aku buat cek. Nek. Allah. Duk situ juga. Ngalah mak. Tak nak buat apa. Allah lepas ada gondi. Air mata. Oh no. Air mata. Berapa lama duk tak sit situ. Ya lah kali mati situ juga mak. Nah, hok ni tak sit ni, hok situ bi. Hai, pocek dah. Dah yang makan. So. Dua. Eh, mau. Kita kena agak gereja dah tu. Pocek ni bahaya pocek ni. Allah. So kali. Oh. Gereja. Ijak pula dah. Jauh dululah deh. Takut ni ngeri ni. Jauh dulu dah. Jauh dulu dah, mak. Tak ikut kucing. Mana dia masuk dulu. Tapi kalau dia sidik tu, ambil dulu. Baru tak boleh. Dia sidik. Nampak ini bering? Oh, betul-betul bering ke bagi. Puan masa lah. Gila aku boleh. Limu. Ambak je.
Duk teralah duk depan yo boleh ni. Teralah terah. Teralah. Dia tak tahu. Masuk kita dulu. Tak boleh. Dua ngesok. Allah. Okey, meh. Pakai. Tak boleh dah. Oh, perik. Apa tempat ngon nak mana? Allah, tak boleh lagi. Hai, kuning tu. Kuning pun tak lama kot tu. Tak tolong, tak tolong. Ajah je, ambak kuning tu. So je. Oh, dia go je. Oh, lah. Jangan, jangan, jangan. Banyak sikit. So. Oh, okay, nice. Eh, mau lagi. Hai, tiga. Waduh, be. Mana kau mak ni, geng ni, ni. Oh, main angin. Oh, no. Mana kau mak? Tak kenal, tak kita pula. Lalu kan mak mudah, nampak. Oh, tu be lalu tu, ke? Sama matang tu. Masuk tu. Allah Akbar. Aku ambak merah. Nata merah. Nampak ke leh? So. Masuk dulu. Oh, sini. Oh, sini baik. Ni. Tubik dulu. Pak. Duduk lelaki dulu. Ne kali ah Allah lima boleh lah boleh lah. Aku ambak meh aku ambak. Buat lagi dekat tu. Bijak mak. Pasal apa tak apa. Tidur dah ni meh. Dek depe yo mak. Ne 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 dua kali. Anjing. Mi. Mundur ne dua. Apa mak okey lah tu. Lancar lah dua mak tu. Tak ada orang kucar lah. Banyak dah mak mana. Masuk dulu. Oh ne. Lima. Nampak. Itu lah dia kita deki mereka. Ne. Oh ne yang me. Negi negi. Oh. Bayar lah tu mak. Itu big kan dia. Nampak mak. Aduh. Nanti tu nampak pulak. Dia gerak depan. Gerak depan. Mak relax mak. Nah, tapi aku ni tak di lagi. Ambak. Ambak. Ne. Oh. Make. Tak ni nak make. Tak lagi 2. Oh, 5 boleh lah. Udah yang ada ne. Hai uni. Oh. Black. Black. Ni nak tolong tu mak. Bahaya 2 tu. Agak kita. Hello, tidurnya. Lasa. Baik. Oh, pocek nak dekat dah. 3. Mak, pagi kau pocek tu, mak. Haa, tak kira tu ada ajar ni. Oh, so, mak. Haa, kuning tu. Oh, si baik. Oh, belakang, mak. Oh, belakang. Tak apa. Lancar lah dua, awak. Next, sekali. So, 2, 3. Allah. Mana? Lepas tu, so. Ni. Tak boleh, mak. Boleh ambak lah. Ne. Boleh. Aduh. Bahaya tu, bahaya tu. Oh, sik baik. Allah. Allah. Sik baik. Oh, lu pasu. Oh, lu pasu. Udah so-so. Bagaimana? So, 2, 3. Anjing, 5. Ais, ais. Aduh. Kemak. Okay, nice. Go belakang mak, go belakang mak. Okey, tak apalah tu. Si baik. 3. Oi, 2. So 2, 3, 4, 5. 5. Anjing lah. 3 tak apalah, sekali ada package, baby. Go belakang mak, go belakang. Go belakang mak. Go lagi, go belakang mak. Oh, hijau. Gerah dah. 4 mak. Oh, lah mak. Allah.
Tak boleh. Sengit game ni. Tak boleh. Haa, okay, nice. Ni, tengok ni, dua ni. Tengok dua ni, tengok dua ni. Wooo. Eh, tak boleh tekan. Baik. Batuk lah. Okay lah, nombor tiga. Ada dah, ni main. Mak sentiasa nombor empat. Sengit. Mainlah game gapo. Bukan biasa-biasa. Oh, you lah. Masih. Kita nak pergi sains-sains tu ke? Ada. Ada lagi kau mengalah. Kau. Okey, nak ke? Sains dulu pak kita.